4 left. 7 right. Into 7 left. Cut. 5 right. Into 4 left. Cut. 170. 6 left. Short. Into 5 right. 6. 30. 5 left. 6 right. Cut. 70. 8 left. Finish. Six left. 80. Eight left. Into five right. Four right. Over. Crossing. 40. Six right. Slightly right. 40. Eight left. 30. Two right. Backwards. Seven left. 30. Two left, four, very long. 80. Middle, 120. Eight right, long. Finish. Nine right, long. Six right, 120. Five right, caution, 100. Four right, 50. Eight right, eight left. Seven right. 7 left, cut. 8 right, 4. 60, finish. One hundred. 7 right. Long. Add. 8 left. Very long. 7 right. 8. Long. 60. Narrow. 30. 7 right. Long. 120. 7 right. 50. 8 right, 70, finish. One right, backwards. Eight right. Eight left. 50. Four left. 3. Slightly left. Long.
80. Middle. 6 right. 30. 4 right. Over. Crossing. 4 right. 50. 8 left. Long. 120. 7 left. 6. 30. Slightly left. 80. Slightly left. 50. 4 right. 80. 4 left. 5 right. Short. And a 7 left. 50. 2 right. Cut. 60. 6 right. 80. 7 left. Finish. Crossing. 8 right. Short. 7 left. Short. 30. 4 right. Narrow. 80. 4 left. 40. 9 left. Middle. 50. 9 right. Middle. 50. 7 right. Very long. 30. Middle. 100. 7 right, 40, 4 left, 20, 3 right, cut, 170, straight, 3 left, cut, 70, finish.